Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita sambung lagi. So hari ini saya nak tunjuk macam mana awak nak search journal. Okay, selain daripada buku, majalah, apa lagi? Buku, majalah, prosiding persidangan, journal, laman sesawang, surat khabar. Okay. So, salah satu sumber yang boleh dicari adalah menggunakan Google Scholar lah. Okay, Google Scholar. Okay, so Google Scholar ni mudah saja. Awak type saja dekat Google. Okay, type dekat Google. Contoh. Ni. Contohnya ni lah. Saya Google saja Google Scholar type. Kemudian klik saja Google Scholar. Okay. So, dia akan pergi kepada Google Scholar lah. Okay. Kemudian, apa lagi berkenaan dengan sekolah ni, boleh diakses secara bebas, mengindek teks penuh kesesaraan ilmiah dan pakai format dan disiplin penerbitan. Okey, so perbezaan antara Google Scholar dengan normal Google ni, okey, untuk Google Scholar ni dia lebih ni lah research information lah. Okey, sebab awak nak buat research kan, jadi kena guna research information lah. Kalau normal dia hanya general saja. Okey, search for scholar li publication. Okey, maksudnya journal, thesis, book, chapter, abstract, semuanya ada di Google Scholar. Okey. Lebih baiklah daripada awak guna normal Google. Okey. So saya nak awak guna Google Scholar lah. Okey, langkah-langkah pencarian artikel di Google Scholar, type saja. Type keyword. Okey, awak nak guna apa? Contohnya ni mesin pemotong rumput. Okey. Tadi dah search dekat Google, dia akan keluar macam ni, Google Cendekia dalam bahasa Melayu dia. Okey, so dalam bahasa Inggeris Google Scholar lah. Okey, contohnya saya awak nak buat project semi automatic bleeding tool lah. So type saja, kemudian search. Dia akan keluar lah. So ini adalah artikel yang pernah diterbitkan oleh orang yang sebelum ni. Okey. So dekat sini kelebihannya, okey. So bila type dia akan keluar. Okey. So apa yang awak type tu tadi? Ini boleh pilihlah tahun dan tekan search. Okey, biasanya kita ambil tahun 5 tahun ke belakang. Okey, lebih daripada 5 tahun tu dah tak nak lah. Okey, so sekarang ni awak sekarang 2021. So boleh start search daripada 2005 kot ke 2006. 2006 ke 2021 lah, boleh type kat situ lah. Okey, so boleh type dekat tepi ni tahun. Mana masuk? Okey, kat tepi ni lah sejak bila. Okey, kemudian apa lagi dibagi kat kita? Okey, jumlah carian yang terhasil, tekan PDF ni, okey, untuk download dan baca artikel penuh lah. Okey, so yang ni banyak lah. So hasilnya adalah sekitar 4.130 hasil. So yang ni boleh next lah. Okey, so nak baca artikel ni boleh klik kat sini. Okey, contoh ni lah. Saya klik saja. Okey, contoh. Okey, lagi apa lagi dia cakap. Kemudian, tajuk artikel jurnal. Tajuk yang atas ni lah. Tajuk, maklumat penerbitan. So, tadi untuk buat citation tadi. Untuk buat citation dan untuk buat reference. Perlulah. So, KKH tadi kan. Kena tahu nama, maklumat penerbitan dia. Kemudian, penulis. Kat depan ni, KKH ni adalah penulis dia. N. Handra ni penulis dia. Okey. Kemudian simpan untuk save. Star ni untuk save. Kemudian petik site. Okey. So untuk rujukan mudahlah dekat sini. Awak klik saja kat sini. Dia akan keluar. Dalam format APA. Muka surat seterusnya. Okey. Ini contoh artikel eh. Ini contoh artikel yang keluar tadilah. Contoh design mesin pemotong rumput. Okey. Cara nak design. Okey. So daripada sini awak kena baca. Kena baca dan buat ayat sendiri. Jangan main copy paste sahaja. Okey, baca, fahamkan, ambil mana yang sesuai, kemudian buat prafasa. Okey, macam inilah buat prafasa ini. Okey, buat prafasa ayat baru. Okey. Untuk completekan awak punya literature review bab dulu lah. Jangan main copy paste sahaja. Okey, kena buat ayat sendiri. Okey, contoh yang ni. So yang ni kajian tadi kan, ini boleh download lah, download PDF lah. Kalau awak nak download, boleh download lah. Ini contoh lah, a potential global surveillance tool for effective low cost sampling. Okay, kat sini dibuat oleh apa, David Godson. Okay, so yang baca ni awak baca lah.
Okay, so apa yang diperlukan untuk gunakan, macam mana nak ni baca ni, kena baca sendirilah. Okay, untuk cari yang berkaitan. Kemudian, okay, so merujuk kepada, sorry sorry, okay, so daripada sini, bila awak dah buat ringkasan, okay, ringkasan ayat sendiri, contoh yang tadi tu, ringkasan, dah buat ringkasan yang ni, dah buat ringkasan yang ni, buat untuk berapa page, masukkan dalam prafasa. Kemudian kena tahulah untuk buat rujukan. Okay, kalau untuk setiap prafasa tu, dia hanya nak nama penerbit dan tahun. Okay, contoh tadi, Andrew Patel. Okay, ini buku ini contoh buku. Contoh yang ni tadi, Tom DeLimo ni, David Godson ni, penulis dia lah. Diterbit pada tahun 2020. Jadi, di hujung ayat, prafasa awak atau di awal ayat, prafasa awak kena ada nama ni, nama orang ni, dan juga tahun dia buat bila. Okay. So, untuk prafasa pada bab 2. Okay, untuk rujukan pula, kalau ikut buku panduan projek pelajar ni, boleh guna format APA kat sini ada penerangan lah. Kalau awak baca sendirilah, dia ada format APA dan juga format IEE. Kenapa saya nak awak pilih format APA? Kat sini dia tulis lah. Untuk journal. Journal yang tadi. Tadi tu journal. Dia nak nama penulis, nama keluarga, singkatan nama penulis, semualah. Okay. Tapi bila awak buka guna Google Scholar ni, okay, so dekat sini, ini untuk button save lah, untuk simpan. Okay, ni adalah untuk kutip. Maksudnya, bila awak klik sekali kat sini, dia akan keluar. Format APA. Jadi, boleh copy, kemudian paste pada bahagian rujukan awak. Lebih mudah. Okay, sebab itulah saya galakkan awak guna Google Scholar ni lah. Okay, so awak tak boleh fikir-fikir, pening fikir macam mana nak buat. Dia dah ada lah. Okay. Ni ada nama penulis, tahun bila, nama tajuk paper dia bila. Okay. Sebab itulah yang diperlukan dalam. Ni lah jenis ni. Nama penulis. Okay. Nama penulis, tahun penerbitan, nama apa. Nama tajuk tulisan tu. Okay. So kalau awak guna Google Scholar, awak boleh copy paste saja. Boleh copy, boleh paste. Okay. Tu tadi kalau guna jurnal. Okay. Kalau awak ambil sumber daripada buku pula. Okay, first kali kena ada untuk format APA bagi buku, kena simpan dia punya nama penulis, yang ni lah. Nama penulis iaitu nama keluarga dan singkatan yang digunakan, tahun bila, judul buku, terbitan, tempat terbitan dan penerbit, etc lah. Contoh yang ni, Hibler, buku engineering mekanik, tahun 2015. 14 edition. So, dia diterbitkan oleh siapa? Okay. Contoh saya bagi satu buku. Okay. So, ini adalah buku contoh dynamic. Engineering mechanic. Dynamic. Okay. So, dia punya penulis Andrew Patil ni lah. Jan Q. Salas ni lah. Okay. Third edition. So, yang ni yang diperlukan tadi kan? Nak edisi ke apa. So, ini third edition. Nama buku engineering mechanic. Dynamic. Penulis dia adalah Andrew Patil dan Jan Q. Salas. Okay, so kemudian copyright, tengok tahun bila diterbitkan, 2010. Okay, kemudian diterbitkan oleh siapa? Ni lah. Okay, nombor SSBN, semua kat sini lah. So kalau awak guna buku, ini adalah maklumat yang awak diperlukan untuk tulis pada rujukan. Okay, beres. Itu sahaja. Okay. So, saya tunjuk dua sumber tadi. Okay, cara nak chat guna untuk journal. Cara nak guna journal tadi, boleh guna Google Scholar ni tadi. Ada banyak. Okay, contoh lepas saya read bleeding tu, lawan nak cari masuk semi. Semi automatic. Boleh search lah semi. Semi auto. Contohlah. Apa maksud semi auto? Kemudian kalau nak cari tadi apa, semi automatic bleeding tool. Tool apa? Contoh masuk tool. Apa dia? Boleh search lah. Dia akan keluar lah. Kemudian kalau awak nak tengok dia punya material, design, cara design. Okay, kalau ikut yang tadi sebab awak nak buat
inovasi, projek inovasi, so kena ada lah. Okay, contoh yang ni dia search design. Design mesin pemotong rumput. Okay, kalau awak punya tajuk mungkin design of bleeding tool. Okay, so kat sini kena baca. Kena klik setiap satu dan kena baca dan buat ringkasan. Okay, so ada 4 orang, so bagi-bagi kerja lah. Okay, so itu sahaja untuk macam mana nak cari, nak guna Google Scholar dan juga nak tulis reference. Okay, so lebih detail boleh baca nota nak tulis reference ni. Semua saya dah letak di Google Classroom lah. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.